صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mesti dan tuan-tuan kuasa masjid, tuan-tuan imam, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kata Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat khususan allati la syahida indahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan tambah baik segala nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala menurunkan barakah. Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat, terutama dalam suasana akhir-akhir Ramadan. Dan sedar ataupun tidak, kita telah berada di hampir-hampir penghujung Ramadan. Itu antara doa yang kita pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala lebih-lebih lagi pada akhir-akhir Ramadan, iaitu Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma rzuqna lailatul qadri fi hadhihi sanati wa fi kulli sanah. Mohon Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat kepada kita, memberkati kita sepanjang bulan Ramadan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki pilihan kepada kita untuk sama-sama kita dapat mengimarahkan setiap malam Ramadan, terutama dalam suasana yang selalu diperbincangkan berkaitan dengan malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Allahumma rzuqna lailatul qadri. Ya Allah, rezekikan kami untuk bertemu dengan Lailatul Qadar fi hadhihi sanati, pada tahun ini, wa fi kulli sanati, dan pada setiap tahun. Dengan maksud mudah-mudahan Allah pilih kita, di samping mampu kita melaksanakan yang terbaik, dalam waktu yang sama Allah memberikan kepada kita kesempatan-kesempatan pada masa-masa yang akan datang, insya-Allah. Waktu tuan-tuan, antara kepentingan Ramadan, kepentingan kefarduan puasa, antara lain iaitu untuk menjadikan kita ini bebas daripada sifat keras hati, sifat kekerasan hati yang disebut sebagai qaswatul qalbi. Itu dalam yang ditulis oleh Al-Habib Imam Allah bin Al-Haddad dalam tajuk At-Tahzir min Qaswatul Qalbi wa Ghaflati. Suatu tahzir, suatu peringatan, suatu ingatan untuk senantiasa berwaspada min qaswatil qalbi, daripada keras hati, daripada kekerasan hati, wa ghaflatih, dan juga daripada lalai. Dia kata Al-Imam bin Al-Haddad, wa iyyaka wal qaswata wa hiya ghirazul qalbi wa jumuduhu hatta la yasta'sira bil mau'izah wa la yariqa wa la yalina inda zikril mauti wal wa'di wal wa'id wa ahwalil akhirah. Qala sallallahu alaihi wasallam, ab'adul asya' ila Allah ta'ala al-qalbul qasi. Kata dia, berwaspadalah, ingatlah, berwaspadalah kamu dengan sifat qaswah, dengan sifat keras hati. Apa di keras hati? Yaitu ghirazul qalbi wa jumud,
Sifat keras hati iaitu suatu kekerasan di sudut hati kita dan kejumudannya dalam suasana yang kata dia sehingga tidak terkesan dengan sesuatu nasihat. Orang keras hati ini sampai kepada nasihat peringatan apa pun dia tak terkesan. La yasta'sirul bil mau'izah, tidak terkesan dengan sesuatu nasihat, peringatan. Orang keras hati ini, kita keras hati ini disebut sebagai suasana yang tak boleh nak diberi nasihat. Nasihat pun tak jalan. Ini keras hati. Suasana kekerasan hati menyebabkan peringatan dan juga nasihat tidak mampu untuk merubah. Wala yadqa wala yadina inda zikril mauti. Bukan setakat tidak makan nasihat, tetapi dalam waktu yang sama tidak merasa tersentuh. Tak terasa tersentuh dan melembut hati ketika disebutkan perkara-perkara berkaitan dengan kematian. Bab mati pun tak boleh ubah. Bab berkaitan dengan mati pun tak mampu untuk menjadi perubahan kepada hati yang keras. Itu tuan-tuan, kita tengok dan kita menghantar jenazah ke kubur sekalipun, tetapi kadang-kadang tidak mampu untuk menjadikan kita ingatkan kematian. Kita hantar mayat ke kubur, kita hantar jenazah ke kubur, kadang-kadang tidak menjadikan peringatan besar kepada kita. Kadang-kadang walaupun pembaca talqin itu sendiri, walaupun yang pembaca talqin itu sendiri disebabkan oleh kerana masalah-masalah kehidupan yang penuh dengan khawatirus syayatin, dengan bisikan-bisikan syaitan, yang menjadikan kita terlupa, lalai dan sebagainya. Orang yang keras hati ini dalam suasana dia tak tersentuh dengan nasihat, apatah lagi berkaitan dengan soal-soal kematian ataupun wal wa'di wal wa'id. Dia tidak ada suatu kesentuhan bila cerita tentang kematian pun sama, ataupun janji-janji kebaikan. Wal wa'di wal wa'id wal wa'di wal wa'id wal wa'di wal wa'id. Peringatan-peringatan, cerita tentang janji kebaikan di sudut pahala dan sebagainya. Di sudut pengamalan amal soleh yang membawakan 1001 kebaikan di sudut pahala. Tidak ada perasaan yang agak melonjak dan sebagainya. Berarti dalam Ramadan ini pun tuan-tuan, di kalangan kita termasuk kita sendiri kadang-kadang pun dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Ta'ala, walaupun dijanjikan dengan pahala yang cukup tinggi, kadang-kadang kita pun lemah. Itu tanda-tanda keras hati, tanda-tanda hati kita masih lagi tidak lembut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Janji-janji kebaikan, pahala-pahala yang banyak, nilai-nilai amalan yang tinggi pun kadang-kadang tidak mampu untuk menarik kita untuk bersungguh-sungguh melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di sudut dunia, kalaulah ada tawaran hebat, di sudut kita hidup dunia ni, kalau ada tawaran hebat ni, kita cepat. Kita cepat untuk tertarik, kita cepat untuk mendapatkan sesuatu yang nampak hebat di muka bumi ni. Sebab itu kita banyak terbuai dengan masalah-masalah dunia. Jadi tanda-tanda keras hati ini selain daripada tidak mampu untuk menerima nasihat untuk melakukan perubahan, di sudut janji-janji kebaikan, di sudut melaksanakan amal-amal soleh yang padanya nilai tinggi sekalipun tidak mampu untuk menjadi tarikan kuat kepada kita. Wal wa'id, dan juga peringatan-peringatan berkaitan dengan ancaman-ancaman balasan kejahatan. Di sudut motivasi untuk melakukan kebaikan, melakukan amal soleh pun tidak mampu untuk menarik kita untuk melakukan sungguh-sungguh. Di sudut ancaman pun kita pun biasa. Di sudut ancaman berkaitan dengan azab, ancaman berkaitan dengan kubur, ancaman berkaitan dengan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala tidak menilai amalan seseorang. Sepatutnya bila diberikan sesuatu ancaman, kita ingat. Tapi kadang-kadang itu pun tak mampu untuk menjadi kita berubah. Yang itu antara keras hati. Tanda-tanda keras hati tadi apa? Nasihat tak berapa nak jalan. Diberikan sesuatu, janji kebaikan pun tak berapa nak menarik bagi kita. Diberikan ancaman-ancaman ni. Kata Nabi SAW, kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi iddal ju'al atash.
ancaman tentang puasa. Berapa ramai yang puasa kata Rasulullah SAW tapi tidak dapat apa melainkan lapar dan dahaga. Tapi setiap tahun macam tu juga kita. Kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahru. Berapa ramai kata Rasulullah SAW yang dalam keadaan bangkitnya malam, bertahajud, berqiyamul lail, terutama pada akhir-akhir Ramadan, tidak dapat apa melainkan letih. Ini ancaman. Ancaman berkaitan dengan pahala yang Allah tak nilai, amalan yang kosong. Kalau kita di dunia ni, kalau kita diberikan ancaman, kita lakukan, laksanakan kerja kita, tanggungjawab kita diancam dengan tak dapat gaji pun kita dah rasa marah. Tak dapat, bukan masalah gaji lah, gaji dapat, tapi mendapat berita bahasanya sepatutnya dapat bonus raya, tak dapat, kita marah. Terkesan tak? Terkesan. Sebab dunia. Sebab dunia. Jadi orang perhati tadi ni, selain nasihat tu tidak dapat mampu untuk berubah dia, diberikan tawaran-tawaran kehebatan tentang surga, tentang nikmat pahala yang berganda sebagainya dalam Ramadan khususnya pun tidak menarik hati dia. Diberikan ancaman pun tak sama juga. Dan suasana-suasana yang tak berubah. Wa ahwalil akhirah. Dalam waktu yang sama disentuh persoalan berkaitan dengan hari-hari akhirat pun sama. Yang ni ke hati. Ini masalah ke hati. Sebab itu tuan-tuan, dalam konteks kita melaksanakan amal soleh, melakukan sesuatu ibadat khususnya, perlu dan berkewajipan kepada kita untuk kita memasukkan dua perkara, untuk kita menyediakan hati kita dengan dua sifat, dua sikap kita. Dalam kita menanggapi segala ibadat kita, amal soleh kita, kita kena menanggapi dengan dua keadaan. Apa dia? Yang pertama sekali, perlu kita pasakkan dalam hati kita, di sudut melaksanakan amal soleh tadi ni, suatu perasaan yang disebut sebagai al-khawfu. Al-khawf. Khawf ni maksudnya bimbang, takut, risau. Perlu ada kerisauan, kebimbangan, perlu ada ketakutan dalam hati kita. Kalaulah kita beramal, Allah tak terima. Kalaulah kita beramal, Allah tak nilai. Sebab ancaman yang tadi ada. Ancaman berkaitan dengan bab semayang, ancaman berkaitan dengan bab puasa, ancaman berkaitan dengan bab bangkit malam, ancaman berkaitan dengan sedekah, ancaman berkaitan dengan jihad sekalipun, mati atas jalan Allah Ta'ala, mati terbunuh fisabilillah sekalipun, ada ancaman dia. Di sudut ancaman, di sudut Allah tak terima amalan. Maka di sudut kita melaksanakan amal ibadat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang pertama sekali mesti ada perasaan bimbang, perasaan takut, perasaan risau. Takut, risau, bimbang kita kalau Allah Ta'ala tak terima di sudut amalan kita. Itu perlu ada. Sebab itu bila kita rasa bimbang, bila berbimbang dan ada kerisauan dalam hati kita berkaitan dengan amalan kita, maka di sana insya-Allah akan ada pembaikan. Di sana akan ada pemulihan. Di sana akan ada usaha untuk kita memperelok, memperkasakan ibadat kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tuan-tuan, lepas semayang tak tinggal kita habis saja semayang, tak tinggal kita paling tidak habis saja semayang, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Itu tanda-tanda orang yang bimbang. Itu tanda-tanda orang yang risau tentang amalan. Tanda-tanda orang yang takut amalan yang Allah tak terima. Amalan makbulah, doa kita pada Allah Ta'ala mudah-mudahan menjadi amalan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima. Tapi kalau kata lepas semayang pun tak mampu untuk istighfar paling kurang 3 kali, yang tu masalah besar. Pasal apa kata istighfar? Kita merasakan bahasanya kita tahu dan berkeyakinan sembahyang kita tadi belum tentu sempurna. Di sudut bacaannya, di sudut tingkah laku kita, di sudut rukun qauli, rukun fi'li, apatah lagi rukun qalbi, apatah lagi hati kita. Jadi apabila kita bimbang dengan perasaan penuh kerisauan tadi ni, maka dengan sebab yang itulah kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ni yang kita sebut dalam munajat kita, dalam doa kita.
Dalam doa kita sebut Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Kita baca munajat kan. Jadikan ya Allah amalan kali ini amalan yang diterima. Amalan yang Allah Ta'ala terima. Di sudut penerimaan setakat mana itu kita serah kepada Allah Ta'ala. Tapi yang paling penting Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima amalan kita ni. Dengan sebab itulah bila ada peringatan at-tahzir, peringatan-peringatan berkaitan dengan soal akhirat, berkaitan dengan kematian, berkaitan dengan masalah ancaman dan juga janji-janji kebaikan, maka orang yang ada sedikit sebanyak kelembutan hati ini dia akan ada perubahan. Dia akan ada perubahan. Di sudut berubah tu kena ada. Sebab tu tuan-tuan puasa antara lain di sudut perubahan itu perlu ada. Sebab itu dalam konteks hijrah di sudut puasa itu perlu ada. Perubahan-perubahan yang berlaku selepas kita melaksanakan kebaikan itu perlu ada. Perubahan-perubahan selepas kita puasa perlu ada. Perubahan-perubahan di arah kebaikan selepas Ramadan perlu ada. Lepas tu nak tengok Ramadan kita, nak tengok puasa yang kita lakukan sebulan penuh dengan amal ibadat yang terkandung sepanjang Ramadan tadi ni. Nak tengok prestasi, nilai kita macam mana, tengok lepas daripada bulan Ramadan. Tengok kita macam ni lepas Ramadan. Ya? Di sudut sembahyang sunat kita, di sudut bacaan Quran kita, di sudut bangkit malamnya, di sudut munajat kita kepada Allah Ta'ala, di sudut kemurahan hati memberikan sedekah dan sebagainya. Sebab itu semua pakej amal ibadat yang saya sebut tadi itu kebanyakannya ada dalam Ramadan Al-Mubarak. Orang yang tak berapa nak pergi sembahyang pun insya-Allah setiap malam Ramadan paling tidak 8 rakaat solat sunat dia. Apatah lagi 20 rakaat. Orang yang dalam keadaan di luar Ramadan payah dan susah untuk melaksanakan memberikan infak sumbangan sedekah, insya-Allah paling tidak adalah keringanan tangan untuk memberi. Yang tak pernah khatam Quran ataupun payah untuk khatam Quran paling tidak sebulan Ramadan insya-Allah boleh khatam. Tapi nak tengok nilai yang Allah nilai dalam Ramadan tadi macam mana untuk kita tengok selepas daripada Ramadan. Kita boleh nilai diri kita. Kalau kita lepas Ramadan sembahyang sunat bukan setakat 8 rakaat, bukan kata 20 rakaat, 2 rakaat rawatib sekalipun tak mampu kita pertahankan, yang ni kita bimbang kita bermasalah. 2 rakaat tuan. Kalau kata tiap malam boleh 20 rakaat kan. Tapi kalau kita lepas Ramadan 2 rakaat rawatib pun tak mampu untuk kita pertahankan, kita merasakan bahawasanya kita patut berbimbang nilai Ramadan kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu al-khauf. Perasaan dan sikap takut, bimbang, risau. Itu tuan-tuan dalam masalah berkaitan dengan bagaimana golongan yang bangkit tengah malam, yang mampu untuk meninggalkan tidur, yang mampu untuk berqiyamul lail. Allah Ta'ala puji dalam surah As-Sajdah. Dan kita baca, imam baca setiap Jumaat dalam surah As-Sajdah. Di sana ada ayat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala puji golongan-golongan yang bangkit di tengah malam. Imam sujud untuk tilawah, sujud untuk As-Sajdah, kita pun ikut. Imam bangkit saja, imam akan sambung perenggan yang kedua ayat surah As-Sajdah. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kan imam akan bangkit. Imam akan sambung ayat firman Allah Ta'ala, tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Ayat itu Allah Ta'ala puji, Allah SWT puji golongan yang boleh bangkit di tengah malam, merenggangkan akan lambung-lambung mereka anil madaji, daripada tempat pembaringan. Allah puji ada di kalangan hamba-Ku, kata Allah Ta'ala. Allah di sudut pujian Allah Ta'ala ada di kalangan hamba-Ku yang dia mampu, dia sanggup untuk merenggangkan, dekat maksud untuk meninggalkan tidur yang sempurna, untuk meninggalkan nyenyak mimpi di malam hari. Allah Ta'ala puji.
Allah Ta'ala puji ada kalangan hamba-Ku yang dia mampu untuk merenggangkan dengan maksud mampu bangkit untuk ibadat pada Allah Ta'ala tadi ni. Dikala orang tidur dia boleh bangkit, dikala orang nyenyak mimpi dia boleh bangun. Allah Ta'ala puji ni. Sebab tu tuan-tuan, dalam konteks kesempurnaan sembahyang tahajud, walaupun tidak syaratnya untuk tidur, sempurnanya iaitulah dimulakan dengan tidur walaupun sebentar. Sebab nak dapat makam ni, nak dapat makam pujian Allah Ta'ala. Adapun kalau kita lakukan sembahyang tahajud dalam keadaan tak tidur, tak ada masalah. Tetapi nak dapat pujian Allah Ta'ala ni, Allah sebut apa? Allah puji. Waktu dikala dia tidur, dia boleh bangkit. Ketika mana dia nyenyak tidur, dia boleh bangkit, meninggalkan tilam, meninggalkan katil, meninggalkan bantal, merenggangkan lambung daripada tempat pembaringan. Bila kita tidur dan kita bangkit untuk tahajud, kita dapat satu makam pujian Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak dapat yang ni. Ya. Pasal apa bangkit? Pasal apa kita bangkit? Kata Allah Taala, pasal apa baku ni bangkit? Khaufan. Pasal dia takut. Pasal ada ketakutan, kebimbangan kepada orang yang bangkit malam, tuan-tuan. Padahal bangkit malam bukan perkara yang wajib, bukan perkara yang tuntutan yang mesti. Itu sunat, itu sebagai tambahan. Walaupun tambahan, walaupun sunat bagi orang yang bimbang, orang yang takut. Bagaimana nasib depan Allah Ta'ala esok? Apakah persiapan, apakah berkeadaan nak bawa temu Allah Ta'ala? Maka dia bangkit juga walaupun dalam keadaan payah, susah, walaupun dalam keadaan letih, walaupun dalam keadaan perlu bermujahadah melawan hawa nafsu sekalipun. Tapi dia bangkit. Pasal apa bangkit? Allah Ta'ala kata ada pada sifat dia khaufan, suatu perasaan takut. Ya? Takut tak sempat, takut amalan kita ni tak banyak, bimbang kita kalaulah disudut di antara dosa dan pahala. Sememangnya banyak dosa daripada pahala. Sebab itu bimbang, sebab itulah kita boleh bangkit untuk melakukan sedikit sebanyak tambahan-tambahan amalan. Mampu untuk kita bangkit tengah malam walaupun sekadar 2 rakaat, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, untuk menghidupkan malam, untuk mensyiarkan, terutama di malam Ramadan al-Mubarak. Pasal dia ada sifat takut. Khaufan wa tama'an. Sebab ada suatu perasaan takut dan juga tamak. Tamak, tak rasa cukup, tak pernah ada rasa cukup. Tamak ialah suatu sifat yang cukup terlarang dalam Islam, melainkan pada 2 keadaan. Tamakkan pahala dan tamakkan ilmu. 2 perkara tu bukan dilarang, bahkan dituntut. Tamakkan pahala. Ketika orang tidur, dia boleh bangkit pasal tamakkan pahala. Apa nak tidur-tidur aku nak bangkit. Sebab tamakkan pahala ni. Tamakkan sesuatu kebaikan yang perlu kita tambah baik, sebab kita tak tahu berapa lama Allah bagi usia pada kita. Sempat tak sempat untuk kita mengisi tabung amal kebajikan yang ada kepada kita. Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala puji. Dia sudut kita bangkit malam tadi ni. Sebab itu bagi orang yang ada perasaan takut, al-khauf tadi ni, itu tanda-tanda yang mudah-mudahan orang ini akan memperbaiki segala amalannya untuk dipersembahkan kepada Allah Ta'ala. Itu pun apabila ada perasaan takut tadi, tuan-tuan, kita tak boleh nak biar semata-mata takut. Kita tak boleh tinggal semata-mata takut. Perlu dipasakkan kembali dengan sifat ar-raja. Raja maksud apa? Sifat pengharapan kita yang tinggi pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengharap. Memang kita bimbang, memang kita risau, dan kita tahu piawaian amalan kita, berapa kesempurnaan yang kita mampu buat. Kita tahu banyak kelompongan, kita tahu banyak kelemahan dan kemalangan sebagainya. Tetapi kita mohon juga pada Allah Ta'ala di atas perasaan ar-raja, mengharap sungguh pada Allah Ta'ala. Ya Allah, inilah setakat amalan yang mampu aku sempurnakan. Ini yang mampu aku buat. Di sudut puasa, ya Allah, inilah setakat yang mana aku mampu jaga, yang mampu aku tahan. Al-imsak, puasa masuk al-imsak, menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Menahan diri daripada makan dan minum, dan juga perkara-perkara membatalkan puasa, dengan daripada terbit fajar sampailah kepada terbenam matahari dengan syarat-syarat yang tertentu.
Kita tahu tuan-tuan apa yang kita boleh tahan, apa kita boleh jaga. Kita tahu banyak yang tak terjaga. Tapi di sudut puasa kita mohon pada Allah Ta'ala, mudah-mudahan di sudut puasa kita tadi ni kita mohon pada Allah Ta'ala agar Allah terima seadanya. Sebab tu tanda-tanda di sudut Allah terima kita punya amalan, di sudut Allah terima kita punya nilai amalan itu kita tak tahu. Itu hak mutlak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi para alim ulama meletakkan beberapa tanda, beberapa alamat-alamat bagaimana untuk kita tahu, bagaimana untuk kita muhasabah sama ada amalan kita Allah terima ataupun tidak. Ya. Banyaklah perkara yang boleh kita nilai, boleh kita muhasabah di sudut amalan kita sama ada Allah terima ataupun tidak. Antaranya pagi ni kita ambil 3. Pertama sekali, nak tengok, nak nilai amalan kita itu Allah terima ataupun tidak. Di sudut kita muhasabah diri kita, yang pertama sekali iaitulah siapa yang beramal, yang melakukan amal soleh, tanda antaranya Allah terima amalan ataupun tidak, iaitulah tidak kembali kepada maksiat seperti mana yang dulu. Orang yang melaksanakan amal ibadat, amal soleh, kekuatan amal ibadat yang dilakukan tadi menyebabkan dia boleh berubah, menyebabkan suasana maksiat, suasana kerekaan, kealpaan yang dulu ni dia mampu untuk ubah. Bukan maksud kita tak berdosa, bukan maksud kita sufi tak berdosa. Setiap yang dikatakan amal Allah Ta'ala itu berdosa. Setiap yang dikatakan amal Allah Ta'ala itu tidak terlepas daripada salah silap. Al-insan la yakhlu anil khata'i wal nisyan. Manusia itu tak sudi, tidak lepas daripada melakukan kesalahan dan juga kelupaan. Tetapi di sudut pengurangan dosa maksiat itu ada. Di sudut penghijrahan di atas kebaikan itu lebih. Maka orang di atas tanda amalan kita Allah Ta'ala terima antaranya apabila kita beramal soleh, amal soleh itu mampu untuk menjadikan kita berubah. Jadi kita tidak jatuh, kita tidak duduk dalam suasana zon maksiat, zon dosa seperti mana-mana yang dulu. Itu yang pertama, ini yang paling penting. Ini antara tanda yang paling besar. Betul tuan-tuan disebut oleh para ulama. Adapun sekiranya seseorang itu melakukan ibadat dalam waktu yang sama masih merasa seronok dengan dosa, masih merasa ringan melakukan maksiat, maka dia perlu berbimbang dengan amalan-amalan kebaikan yang dilakukan dia. Kita perlu bimbang. Apabila kita melakukan amal soleh dalam sudut kita melakukan amal ibadat kita tadi ini, maka sepatutnya kalau kita berasa ringan untuk melakukan maksiat, melakukan dosa lagi, kita kena bimbang. Itu tanda-tanda dibimbangkan amalan kita Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak terima. Itu satu tanda yang paling besar. Ya. Betul kata Al-Imam Hasan Al-Basri, zambuka qayyatuka. Kata Imam Hasan Al-Basri, zambuka, dosa kamu itulah qayyatuka yang mengikat kamu. Dosa kita ni yang memberi ikatan kepada kita, yang tak bangkit malam, yang payah untuk zikrullah, yang susah untuk baca Quran, yang tak puasa sedap di sudut sembahyang pasal dosa. Zambuka qayyatuka, ikatan kita terhadap amal kebaikan yang sepatutnya kita lakukan tadi ni adalah ikatannya itu di atas dosa yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang keduanya, tanda-tanda di antara tanda-tanda Allah Ta'ala terima amalan kita tadi ni, iaitulah kalau kita melakukan amal-amal soleh, maka amal kebaikan, amal kebajikan itu seharusnya melahirkan, menghasilkan kebaikan-kebaikan yang lain. Ya. Mampu untuk melaksanakan lebih daripada yang itu. Kita mampu untuk melakukan pula amalan-amalan yang lain daripada apa yang kita lakukan. Itu di antara tanda-tanda amalan kita Allah Ta'ala terima. Sembahyang sunatnya banyak dalam waktu yang sama, tangan ringan untuk memberikan sedekah, mulut mudah untuk berzikrullah, Quran kita baca dan sebagainya. Maka amalan kebaikan itu kekuatannya boleh melahirkan amal-amal soleh yang lain. Yang ni nilai untuk amalan kita kalaulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima. Yang ketiganya tuan-tuan, yang ketiganya antara salah satu di antara tanda-tanda Allah terima amalan kita yang boleh kita muhasabah bahkan sepanjang Ramadan ini, hasil daripada amal soleh yang kita lakukan itu
sepatutnya memberikan suatu sifat istiqamah beramal. Apabila kita melakukan amal kebaikan, kita beramal soleh, mampu untuk istiqamah, mampu untuk kita konsisten dengan apa yang kita lakukan tadi, maka insya-Allah itu antara tanda-tanda Allah terima amalan kita. Itu saya sebut awal-awal tadi ni tuan-tuan, nak nilai Ramadan kita tengok lepas Ramadan. Istiqamah ke tidak? Istiqamah tak dengan sembahyang sunat, istiqamah tak dengan Quran, istiqamah dengan zikrullah dan sebagainya. Ya. Maka di sudut itulah yang perlu untuk kita tanggapi, kita perlu muhasabah. Ya. Sebab itu Nabi SAW satu ketika bertemu dengan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Nabi mengajarkan salah satu doa. Ya. Nabi ajarkan Mu'adz bin Jabal satu doa untuk istiqamah beramal. Adalah hadis yang disebut sebagai hadis musassal bil mahabbah. Kata Rasulullah SAW kepada Mu'adz bin Jabal, ya Mu'adz, inni uhibbuka. Wahai Mu'adz, kata Allah, sesungguhnya aku kasihkan kamu. Aku sayang kamu, kata Rasulullah SAW. La tada'anna fi kulli tuburi salati an taqul Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Nabi memberikan suatu doa yang cukup ampuh untuk memperkasa dan memperelokkan amalan untuk istiqamah. Ya Mu'adz, kata Nabi SAW, aku ni kasihkan kamu. Ya. Betul dipanggil antara salah satu daripada hadis musassal bil mahabbah. Hadis di atas perasaan kasih sayang. Nabi mulakan dengan di sudut kasihkan Mu'adz bin Jabal. Ya Mu'adz, aku kasihkan kamu. Di atas sifat kasih tu Nabi pesan, jangan kamu tinggalkan fi kulli duburi salati, di hujung-hujung sembahyang kamu, antakul, bahasanya kamu doa, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya. Musassal bil mahabbah. Hadis musassal ni banyak. Musassal bil buka, musassal dengan air mata, dengan tangisan. Nabi SAW menceritakan satu perkara, dimulakan dengan menangis. Lepas itu para sahabat para sahabat meriwayatkan hadis dengan menangis dulu. Maka para ulama meriwayatkan hadis berkata dengan menangis dulu. Ya. Kalau yang tadi para sahabat ketika Mu'adz bin Jabal meriwayatkan hadis pada sahabat yang lain, dia akan sebut juga inni uhibbuka, sesungguhnya aku kasihkan kamu, barulah sebut apa yang nak dipesan. Macam kita, macam orang Melayu. Orang Melayu kan kadang-kadang bila nak bagi nasihat, dia tak bagi nasihat, dia tak tegur terus, dia akan panggil, dia akan bagi tahu. Ayat pertama dia akan bagi tahu, antara lain dia akan bagi tahu, aku ni bukan aku marah ke kamu, bukan aku benci, tapi aku sayang. Sayang aku ni menyebabkan aku nak bagi tahu pada kamu. Apa dia? Kan? Itu kaedah, itu approach, itu dia punya metod dia. Ada hadis musassal yang Nabi SAW sebut dalam suasana Nabi mengusap janggut. Jadi para sahabat ketika nak meriwayatkan hadis tadi usap janggut. Para alim ulama ketika nak meriwayatkan hadis pun usap janggut. Itu sebab hadis musassal. Jadi hadis itu Nabi ada doa, Allahumma a'inni ala zikrika, ya Allah bantulah aku ya Allah atas aku senantiasa ingatkan kau ya Allah. Bantu aku ya Allah untuk aku berzikir, bantu hati aku untuk tak lalai dan sebagainya. Bantu aku untuk senantiasa ingat pada Allah Subhanahu wa taala, pada Engkau ya Allah. Wa syukrika, bantu aku ya Allah untuk senantiasa syukur. Untuk senantiasa syukur. Di sudut kebaikan yang kita terima pun syukur, di sudut ujian musibah yang Allah beri pun kita syukur. Syukur di atas sabar. Ayat yang dibaca oleh Imam tadi, allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kata ketika mana tertimpa musibah, orang-orang yang beriman, orang-orang yang ayat yang sebenarnya Allah Taala sebut, wa basyiris sabirin, berilah berita gembira pada orang-orang yang sabar. Siapa orang sabar? Ketika mana Allah uji dengan sesuatu musibah, maka dia melafazkan lafaz istirja. Melafazkan lafaz istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di atas kita yakin dan percaya bahasanya setiap sesuatu yang Allah
timpakan kepada kita adalah daripada Allah Ta'ala. Kita daripada Allah dan kembali nanti kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di sudut bagaimana kita menanggapi sesuatu musibah yang ada. Allahumma a'inni ala zikrika, bantulah aku atas ingatkan kau ya Allah, wa syukrika, dan syukur atas kau ya Allah, wa husni ibadati, dan memperelokkan, memperkasakan atas segala kebaikan amal ibadat yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi itu doa antara kekuatan untuk istiqamah, kekuatan untuk kita mengekalkan amalan. Itu yang ketiga tuan-tuan. Jadi 3 perkara itu sudah cukup untuk kita nilai apakah Allah terima atau tidak amalan kita. Apakah masih dalam keadaan suasana yang lama dengan maksiat. Apakah kita mampu untuk melahirkan berbagai bentuk amalan atas kebaikan amalan yang kita lakukan. Apakah kita mampu istiqamah melakukan kebaikan, melaksanakan ketaatan, melakukan ibadah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, saya sebut dalam antara dalam contoh berkait rapat dengan masalah puasa. Saya sebut pada sahabat-sahabat kita, kadang-kadang kita perlu berpuasa seperti mana puasa yang dilakukan oleh bulan. Itu saya sebut surah Al-Qasam kan. Ada saya puasa bulan, puasa bulan. Tuan-tuan, dia ada 2 jenis puasa, puasa ula, puasa bulan. Puasa ula macam mana, puasa ulat macam mana? Ula ni tuan-tuan, ula ni dia 1 tahun dia perlu 2-3 kali salin kulit. Tuan-tuan tengok bila dia proses salin kulit ular ni, bila dia salin kulit, proses salin kulit memakan masa 2-3 minggu. Dia nak keluarkan dia punya yang lama untuk dia berubah kepada kulit yang baru. Dan dalam proses salin kulit ni ular dia akan duduk setempat, dia akan bertenang, dia akan ambil waktu, ambil masa, dia akan duduk satu tempat yang agak selamat. Dan ketika itu tuan-tuan, dia akan menghentikan amalan-amalan dia, segala aktiviti dia, dia akan menahan diri. Dia tak makan, dia tak minum. Dia tak makan, dia al-imsak. Kalau kita puasa, dia sudut menahan diri al-imsak, tahan. 2-3 minggu. Sampai waktu ketika mana selesai proses bersalin kulit, dia akan keluar, meninggalkan kekotoran-kekotoran, meninggalkan kulit yang lama, dan dia akan menjadi seekor ular yang sama tetapi dengan kulit yang baru. Tapi dalam waktu yang sama, walaupun dia telah berada dalam suasana bertenang tadi ni, suasana bertenang, ketika mana dia bersalin kulit tadi ni, ular tetap adalah ular. Orang tak panggil lain dah, orang panggil ular. Ular tetap ular. Makanannya pun sama, pergerakannya pun sama. Maka macam mana dia bergerak, macam mana dia menusuk, apa itulah selepas dia bersalin kulit. Sifatnya pun sama. Sifatnya apa? Ular di antara haiwan pemangsa. Dia tak berubah. Tapi kalau ulat dan ulat yang hasil daripada telur yang dikeluarkan oleh rama-rama ataupun kupu-kupu. Rama-rama atau kupu-kupu, contoh bila dia bertelur, dia akan ambil masa 2-3 hari. Telur itu akan menetas untuk menjadi larva ataupun ulat lah, kita panggil ulat penyuntas. Dan waktu dia nak berubah kepada rama-rama kembali, ketika mana dia perlu untuk berubah kepada suasana yang lain, yang lebih baik, dia pun sama akan bertenang. Dia akan duduk dalam dia punya kelongsong dia. Dia akan duduk dalam dia punya kepompong dia. Dan waktu tu juga tuan-tuan, dia tahan diri. Dia tak makan, dia tak ke mana-mana, dia segala perkara yang sebenarnya dia akan tahan. 2-3 minggu juga barulah proses itu selesai. Dan ulat tadi tuan-tuan, kalau sebelum ini dia haiwan perosak, haiwan yang antara sifat ulat tadi ni, dia tak berhenti makan. Tuan tengok kalau kata ulat makan daun, dia tak berhenti makan kan. Kalau kata pagi-pagi tuan-tuan perasan dekat pasir bunga, dekat pokok, dekat daun tu ada ulat, kalau biar lagi, kalau tak buang, tengok esok hilang habis. Dia punya makan tu, dia punya makan tak berhenti. Tapi tuan-tuan, bila dia keluar dari di sudut, dia keluar selepas dia bertenang tadi ni, dia tak makan tadi ni, di sudut kita puasalah kan. Dia tak diri, tak makan dan sebagainya, dia bertenang, dia keluar tuan-tuan, dia habis berubah. Ulat tak dinamakan ulat, dipanggil rama-rama, dipanggil kupu-kupu. Rupanya pun cantik, elok, berubah. Dia tak rupa ulat yang hijau tadi ni, dia ubah dengan berbagai warna dan sebagainya.
pergerakan dia pun, cara berjalan dia pun berubah terus. Kalau ulat dia mengesut, bila jadi rama-rama dia akan terbang tinggi, ke mana pun dia akan sampai. Pemakanan dia pun berubah, sikapnya pun berubah. Kalau dulu dia haiwan perosak, tapi bila dia jadi rama-rama daripada ulat tadi ni, setelah dia berpuasa, setelah dia menahan diri, setelah dia bertenang tadi ni, maka dia akan menjadi penyebar kebaikan kepada orang lain. Kan? Dia makan yang eduk, makannya bunga sebagainya, menyebarkan bunga sebagainya, hasil akan menjadikan madu dan sebagainya. Maksudnya tuan-tuan, kalau kata puasa kita tak mampu untuk kita merubah diri kita, dibimbangkan kita puasa saja puasa ular tadi ni. Ya. Itu kita tengok tadi ni, lepas Ramadan dia macam mana lepas Ramadan ni? Ya, lepas Ramadan ni macam mana? Di sudut bagaimana Allah berikan waktu kita 11 bulan kita dengan segala bentuk kelalaian, dengan segala bentuk dunia yang kita pegang, Allah Ta'ala bagi sebulan waktu untuk bertenang. Sebulan waktu untuk kita bertenang. Waktu itulah yang kita berusaha habis-habisan untuk berubah. Waktu itulah kita usaha habis-habisan untuk kita melakukan kebaikan setakat mana yang boleh, menjaga dosa maksiat setakat mana yang mampu. Ya. Yang itu kata puasa ulat tadi ni. Ya. Maka konsep perubahan yang perlu ada dalam konteks kehidupan kita, maka berada dalam muhasabah sepanjang Ramadan Al-Mubarak. Ya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu di sudut pengetahuan kita tadi ni, kita setakat apa yang ada dalam konteks ilmu yakin, keyakinan atas ilmu. Apabila keyakinan atas ilmu tadi ni kita tak mampu untuk bawa lebih daripada yang itu. Apabila kita di atas yakin atas maklumat tadi ni, semua orang tahu, kata Nabi SAW, kalaulah kamu tahu, kalaulah manusia tahu mafi Ramadan, apa yang ada pada sepanjang Ramadan, kata Nabi SAW, maka nescaya manusia akan menghendaki bahawa Ramadan itu berlalu sepanjang tahun. Persoalannya kita tahu ke tidak nilai Ramadan itu apa, pahalanya berganda macam mana, tahu kan? Tetapi tahu itu setakat pengetahuan yang asas, pengetahuan di sudut maklumat, di sudut ilmu yakin, keyakinan atas ilmu, keyakinan di atas maklumat. Tapi kita tak naik, tak masuk kepada ainul yakin, hakul yakin dan sebagainya. Dia tak masuk sangat dalam hati kita. Ya. Sebab itu para sahabat, tuan-tuan, keyakinan mereka cukup kuat. Di kalangan para sahabat, keyakinan mereka cukup ampuh. Bila Nabi sebut tentang masalah-masalah kedahsyatan alam kubur, kedahsyatan tentang neraka Allah Ta'ala, bagaimana susah payahnya yang akan berlaku di sudut hari kiamat, bagaimana para sahabat, tuan-tuan, ada yang pingsan, ada yang melolong, ada yang jatuh dan sebagainya. Sebab mereka merasakan bahawa bila Nabi sebut tentang azab tadi ni, mereka merasakan keperasaan bahawa azab itu sampai, ya, sampai kepada dia, ada sampai kepada ainul yakin, hakul yakin, keyakinan yang sungguh-sungguh di sudut hati yang masuk. Ya. Nabi sebut tentang bagaimana nikmat syurga, bagaimana nikmat yang Allah akan berikan kepada orang-orang yang betul-betul melaksanakan tanggungjawab, melaksanakan Islam, berjuang sungguh-sungguh atas nama Islam tadi ni. Waktu para sahabat dia tidak akan takut, tak akan gentar walaupun sedikit, apatah lagi bila berhadapan dengan musuh di dalam perang fisabilillah. Sebab dia nampak syurga. Di kalangan para sahabat, kalau berkaitan dengan masalah dosa ni, mereka merasakan seolah-olah kepala itu terletak sebesar bukit Uhud. Dosa yang dilakukan, dosa yang ada pada para sahabat ketika dia melakukan dalam keadaan terlepas pandang dan sebagainya, apabila bermaksiat ataupun melakukan kesilapan ataupun dalam masalah berkaitan dengan leka tadi ini, merasakan seolah-olah kepala dihempap sebesar bukit Uhud. Tapi apabila berkaitan dengan masalah-masalah nikmat yang Nabi sebut, syurga dan sebagainya, para sahabat merasakan bahawasanya sebelah kaki telah berada di dalam dan tinggal sebelah kaki nak ditarik ke dalam. Ya, sebab itu sahabat dia tak takut, dia tak bimbang, dia tidak ada perasaan getar, apatah lagi kalau berhadapan dengan musuh-musuh Allah Ta'ala. Ya. Sahabat-sahabat yang antara peristiwa-peristiwa yang cukup memberikan suatu tanda bukti bagaimana kekuatan para sahabat menghadapi musuh antara lain berlaku dalam perang Uhud. Ramai di kalangan para sahabat yang parah, yang cedera dan sebagainya. Qatadah bin Nu'man antara sahabat ketika mana anak panah yang laju meluncur jauh yang diluncurkan oleh musuh menuju ke Nabi Muhammad SAW, maka Qatadah bin Nu'man dengan ringkas meletakkan wajahnya untuk mempertahankan Rasulullah SAW. Ya.
Yang akhir sekali, oleh kerana benteng yang dibuat oleh Qatadah bin Nu'man berdepani Nabi daripada terkena anak panah tadi, maka anak panah itu terpacak di antara mata Qatadah bin Nu'man. Maka mata yang terpacak dengan anak panah tadi hampir jatuh, hampir gugur, tersebul keluar. Ya. Sebagaimana kekuatan sahabat, dia tak fikir dia tak fikir masalah berkaitan dengan keselamatan, dia fikirkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia fikirkan tentang Islam. Lepas tu Nabi SAW ketika habis perang Uhud, Nabi panggil, tanya sahabat, apakah Qatadah bin Nu'man, apakah masih sakit matanya? Apakah matanya masih dalam keadaan sebegitu rupa? Kata sahabat, ya Rasulullah, matanya masih sakit, matanya masih lagi dalam keadaan terburai keluar, yang hampir jatuh. Maka Nabi panggil, maka Nabi memasukkan mata yang hampir jatuh tadi ini dengan tangan Nabi yang mulia, yang menyebabkan mata yang terpanah itu selepas daripada yang itu lebih baik, lebih cantik, lebih terang, lebih sempurna dari mata yang sebelah. Yang sebut berkaitan dengan bagaimana para sahabat ketika berhadapan dengan masalah berkaitan dengan masalah kenikmatan syurga, para sahabat tak dikira apa dah. Sebab dia ada feel, dia ada tahu, dia ada rasa, sampailah ke dalam hati. Yang ini yang kita sebut sebagai di antara muhasabah yang perlu kita buat. Sebab kita ni banyak di sudut ilmu yakin, keyakinan di atas di sudut ilmu. Sebab itulah bacalah talqin banyak sekali sekalipun, kadang-kadang kita tak sedar. Kadang-kadang kita tidak boleh berubah. Orang mati kita masukkan dia dalam liang lahat, masukkan dalam kubur. Pentalqin akan sebut, wahai hamba Allah, wahai kita yang juga masih hidup, ingatlah bahawasanya mati itu adalah benar. Ingatlah bahawasanya kubur itu adalah benar. Ingatlah bahawasanya azab Allah itu benar, syurga Allah itu benar, bangkit perhitungan di padang mahsyar itu benar, kiamat yang akan berlaku itu pun benar. Berapa banyak kali kita dengar, banyak kali kita berhadapan dengan masalah kematian, berapa banyak yang kita mampu untuk berubah, termasuk yang bercakap ni. Maka jangan sebab itulah tuan-tuan, dalam sudut untuk kita menilai diri kita tadi ini, apakah Allah Ta'ala terima kita punya amalan tadi ini, maka mudah-mudahan dengan 3 perkara tadi ini mampu untuk kita nilai amalan kita di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan banyak lagi dia punya tanda yang disebut oleh para alim ulama. Sebab itu peringatan yang diberikan oleh Imam Allah bin Al-Haddad tadi ini cukup penting, berkaitan dengan sifat-sifat keras hati tadi ini. Dia keras hati di atas penyakit-penyakit hati, insya-Allah masih mampu diubati, masih boleh diberikan penawar. Tapi kalaulah hati itu pergi sampai kepada mati, yang itu agak payah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah. Kata Allah Ta'ala khatamkan, tutup hati manusia yang sampai ala khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, hati dalam ditutup dan juga pendengaran ditutup, wa ala sam'ihim ghisyawah, akan suatu selaput yang tebal yang menyebabkan tak mampu untuk membezakan di antara yang benar yang salah, tak mampu untuk membezakan antara yang baik dan yang buruk, yang betul dan yang hak juga yang batil. Bila dalam keadaan yang macam itulah yang disebut oleh Al-Imam Allah bin Haddad, itu di antara tanda-tanda keras hati yang di sudut nasihat tidak mampu untuk berubah, di sudut peringatan-peringatan berkaitan dengan janji-janji kebaikan tak mampu untuk menarik hati kita, dan di sudut peringatan-peringatan tentang azab ataupun al-ahwalul akhirah, soal hidup mati pun tidak mampu untuk kita menjadikan kita lebih baik daripada yang sebelumnya. Kita mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kebaikan bersama. Mudah-mudahan di hujung Ramadan ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesempatan untuk kita masih lagi boleh melakukan yang terbaik. Apatah lagi mendapat suatu kenikmatan, suatu hari yang paling besar dalam Ramadan, iaitu malam Qadar, khairun min alfi syahr, yang merupakan malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Kemudian di sudut bagaimana kita mendapat ataupun apakah tanda-tandanya dan apakah yang ada pada Qadar, yang itu kita telah maklum. Maka banyak dikala para ulama menyebut, banyak dikala para alim ulama
memberikan kupasan yang cukup dalam berkaitan dengan Lailatul Qadar dan sebagainya. Bahkan ulama meletakkan tanda-tanda kemungkinan yang berlaku pada malam tersebut ialah malam qadar. Bahkan dalam kitab-kitab para ulama di kalangan para awliya salihin, dalam Tazkiratul Awliya contohnya disebut bagaimana pengalaman rohani di kalangan para ulama yang mendapati Lailatul Qadar. Bahkan ada yang dapat setiap tahun bertemu dan beramal dalam di sudut Lailatul Qadar. Betul kita doa tadi ni, Allahumma rzuqna ya Allah, rezekikan kami dengan maksud pilihlah akan kami ya Allah akan pertemuan kita dengan Lailatul Qadri pada tahun ini wa fi kulli sanah, dan pada setiap tahun. Sebab kita ni orang yang susah, yang payah untuk dapat. Sebab Lailatul Qadar Allah Taala bagikan pada orang-orang yang tertentu. Kita tak akan dapat muka kita ni tuan-tuan, kita tidak seperti mana para alim ulama yang kadang-kadang Allah tajadikan, Allah memberikan suatu penampakan yang hebat-hebat, yang pelik-pelik, contoh batin, dan bagaimana pengalaman kerohanian di kalangan para ulama, di kalangan para ahli salihin, wali-wali Allah sebagainya, dalam keadaan banyak perkara yang pelik yang berlaku di sudut bagaimana pokok-pokok yang sujud pada malam yang tersebut. Bagaimana di antara ulama-ulama ada ketika mana turun ke sungai untuk mengambil wuduk, untuk melaksanakan qiyam, untuk menghidupkan malam Ramadan. Letak serban ni di atas kanting kayu. Tiba-tiba terlupa, tertinggal. Esok lepas subuh pergi cari balik, ingat balik tang mana, letak tang mana, tengok serban duduk atas pokok. Pasal waktu malam terinya tunduk sujud pada Allah Taala. Ada yang di antara tanda air membeku dan sebagainya lah. Tapi muka kita ni payah untuk dapat, payah untuk kita tengok. Sebab kita ni orang yang bergelubang dengan dosa, jauh kita dengan Allah SWT. Tak payah kita nak tunggu tanda yang sebegitu tuan-tuan. Nak tunggu air beku tak payah tunggu, tak payah tengok masuk rumah banyak air beku dan peti air. Tu kita ya. Di sudut kita tadi paling tidak kategori kami paling tidak untuk kita tengok. Nabi sebut dalam tanda-tanda yang disebut oleh para alim ulama, bagaimana tanda-tanda Lailatul Qadar, bagaimana malam yang disebut sebagai malam yang indah, malam yang cukup tenang dan sebagainya. Dan disebut antara disebut oleh Nabi SAW berkaitan dengan bagaimana tanda-tanda yang berlaku, iaitulah malam yang bersih, yang terang, seolah-olah bulan yang menerangi, tenang, nyaman, tidak terlalu sejuk, tidak terlalu panas. Malam tersebut panas sangat pun kita tak tenang, sejuk sangat pun kita tak tenang. Jadi malam itu disebut sebagai malam yang memberikan ketenangan pada hati, ketenangan pada fizikal kita, ketenangan pada tubuh badan kita, perasaan kita sebagainya. Cukup tenang. Dan tidaklah tempat bagi bintang untuk dilihat dengannya hingga ke waktu pagi. Walaupun dalam keadaan tidak berbintang, tapi malam itu malam yang cerah, malam yang cukup indah. Dan daripada tandanya bahawasanya matahari pada waktu paginya keluar dalam keadaan tidak bercahaya dengan kepanasan seperti mana bulan penuh purnama. Maknanya tanda-tanda esoknya, kalau malam itu qadar, esoknya cerah tetapi tidak berbahang. Ini biasa kita tengok kan. Di akhir Ramadan biasa kita akan tengok pagi. Tengok redup, tengok daripada pagi sampai ke pukul 10 terang benderang tapi tak panas. Kita kata panggu malam tadi. Kan? Malam tadi. Tapi malam tadi pun kita tak beramal. Kan? Bila tengok kata tak ada macam tu, mula rasa menyesal. Rasa-rasa macam malam tadi. Tapi kawan bagi tahu tak cukup tanda, dia lebih pandai. Tak cukup tanda ni, kita pun lega sikit kan, tak apa, kita tunggu balik. Selang sehari malam gaji pula tengok, rasa-rasa malam tadi sembang ni, rasa-rasa malam tadi ni, tapi malam tadi tak beramal juga. Bila rasa-rasa malam tadi rasa menyesal lah. Rasa menyesal. Kawan kata belum, lega sikit. Udah sampai malam 27. Tengok, yang ini memang tanda. Ini memang tanda dia, memang daripada pagi sampai ke tengah hari cerah terang, tapi tak faham apa pun elok. Rasa menyesal, sungguh tak beramal. Menyesal 3-4 kali tapi tak beramal. Ini kita. Kan? Ada tak macam ni? Ada kan?
Jadi tengok yang kata guru kami antara yang paling mudah, tengok pandukan diri kita di sudut amalan. Nak tengok malam itu qadar ataupun tidak, tengok bagaimana prestasi amalan kita setiap malam. Bagaimana suasana kita merakapi malam Ramadan, kekuatan tubuh badan kita macam mana, kan? Semangat kita macam mana, tengok. Kalaulah kata satu antara malam-malam tersebut ada suatu ketika Allah uji dengan kita rasa mengantuk sungguh-sungguh ni. Biasa tak macam ni, makan taklah banyak sangat, tapi malam ni mengantuk sungguh ni, cadang-cadangnya nak berhenti dulu, tidur dulu, nak bangkit untuk tarawih. Jangan. Bimbang-bimbang, itulah malam qadar. Sebab Allah uji kita dengan keadaan yang macam tu. Tengok tuan-tuan, kita selak balik daripada kalau yang sepatutnya pada awal Ramadan, tapi selak pula daripada 10 akhir, kita boleh tengok balik, selak balik malam yang ke-20 macam mana, malam 21 macam mana, malam 22 macam mana sebagainya. Tengok, rasakan diri kita bagaimana, mana malam yang paling kita berat, mana malam yang paling kita rasa malas, mana malam yang kita paling pulas. Malam itulah kita bimbang, itulah malam Al-Qadar, kan? Tapi payah juga, kan? Macam sahabat kita sebut, payah Ustaz, payah. Pasal apa? Duk tengok dia semak-semak, duk tenang-tenang setiap malam, malas setiap malam mengantuk. Kan? Tengok setiap malam ni kita tengok semalam malas, hari ni malas, esok pun mesti malas. Kan? Payah juga. Kita ni payah, ulama lah letakkan tanda, meletakkan bagi kita, tinggal kita nak buat, tinggal kita nak lakukan. Oleh kerana payah tadi tuan-tuan, kita ambil setiap malam itu adalah malam qadar. Selesai masalah, kan? Setiap malam kita beramal, paling tidak dia sudut sembahyang jemaah isyak dan subuh esok paginya, di sana kita dah tersentuh dengan Lailatul Qadar, kan? Dan Nabi SAW, bang siapa yang solat jemaah isyaknya berjamaah dan esoknya subuh berjamaah, dia telah melakukan separuh malam, beribadat separuh daripada malam, maka tersentuh kita dengan malam qadar. Cuma di antara kaifiat alim ulama, antaranya disebut oleh Imam Ghazali rahimahullah dalam kitab Ihya Ulumuddin, antara susunan Imam Ghazali rahimahullah, tengok pada awal Ramadan ni bila, maka di sana ada tanda-tanda berlakunya bila. Ini suatu pandangan, ini suatu kaedah yang bukan tepat, yang bukan semestinya, tetapi merupakan di antara panduan pada ulama untuk kita tengok. Bila bermulanya, kalau mulanya hari Isnin, puasanya pertama hari Isnin, maka malam qadarnya sekian-sekian hari dan sebagainya. Saya ringkaskan, tahun ini kita puasa bermula pada hari Selasa. Kaedah Imam Ghazali Ta'ala, kalau jatuh pertama puasa pada hari Selasa, berkemungkinan mudah-mudahan jatuh atau qadar pada malam yang ke-27. Tapi jangan pegang sebagai akidah, jangan pegang sebagai mesti macam mana pun. Aku tak masalah, aku dah tetap dah. Aku dah ada satu hari dah, waktu tu aku nak beramal, kan? Dia tak ada pegang macam tu, itu sebagai panduan. Cuma di kalangan ulama, antaranya Imam Asad Asy'ari, antara ulama yang menyebut dengan kaedah itulah dia mendapat atau kadar pada setiap tahun, ya. Salah satu dia antara kaedah. Tengok tuan-tuan, kita beramal terus daripada hari itu sampai malam ni, seterusnya kita beramal, tetapi pada malam ke-27 nanti mengikut kaedah yang dilakukan dan disuruh oleh Imam Ghazali Ta'ala, kita agak lebih berhati-hati. Itu dia. Dan yang paling penting sekali tuan-tuan, beramal ibadat kita bukan di atas semata-mata malam yang bertuah, malam yang agung, bukan di atas bulan yang mulia. Beramal kita melakukan ketanggungjawab sebaik mungkin di atas ikhlas kita kepada Allah SWT, tetapi kita mengambil sedikit sebanyak kebaikan yang lebih pada malam-malam tersebut, pada bulan-bulan yang Allah berikan kebaikan tambah baik pahalanya untuk kita. Ya, apapun tuan-tuan, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kesempatan, kemurahan Allah Ta'ala atas kita untuk kita melakukan yang terbaik setakat mana kemampuan yang ada kepada kita, dan mudah-mudahan Allah memberikan pengampunan kepada kita, terutama dalam konteks Ramadan yang akan berlalu tadi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kesempatan itu sampailah kita mendapat redha Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kesempatan ini juga saya juga mengambil kesempatan untuk memohon
pemaafan atas kesalahan, atas keteladuran lidah dan perbuatan saya, ketentuan sekalian. Mudah-mudahan Ramadan ini memberikan sinar kebaikan kepada kita, khusus dalam kita menanggapi suasana musibah yang ada. Mudah-mudahan Ramadan ini akan menjadikan suatu proses penghijrahan yang lebih baik, dan yang paling penting sekali ialah mudah-mudahan hidup kita senantiasa atas iman dan mati kita dengan iman, bertemu kita dengan Allah Subhanahu wa taala pun dengan konteks keimanan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala alam, yang baik itu daripada Allah, yang kurang itu juga daripada Allah. Allah letakkan atas kekurangan, atas kelemahan saya sendiri. Mudah-mudahan senantiasa kita berada dalam payungan lindungan mardatillah Subhanahu wa taala. Allah, mudah-mudahan Allah memberikan kesempatan kepada kita sebelum nyawa kita ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina shiratal mustaqim. Allahumma tah 'alaina hikmataka wa shur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ta'ala futuhal arifin allazina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma irfa'anna minal bala, irfa'anna minal waba, ya dafi'al bala wa ya dafi'al waba, irfa'anna minal ghala, irfa'anna minal fahsya wal munkar wal fitni wal mihan am baladina hadza khassa wa an sa'il budani ammatan ya rabbal alamin. Allahumma ansuril islam wal muslimin, Allahumma ansuril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimin wal muslimat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma arzuqna lailatul qadri fi hadhihi as-sanah wa fi kulli sanatin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asr innal insana lafi khusr illa